Seorang lelaki dibebas dan dilepaskan Mahkamah Tinggi Pulau Pinang daripada tuduhan mengedar ganja 3 tahun lalu. Keputusan terhadap tertuduh Muhammad Bakri Mazlan, 25 tahun, dibuat Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Pulau Pinang, Dato' Abdul Wahab Muhammad. Abdul Wahab dalam penghakimannya berkata, pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap tertuduh selepas dia didapati tidak tahu bungkusan itu mempunyai dadah. Menurutnya, berdasarkan kepada penerangan saksi ke-8, tertuduh tidak ada pengetahuan mengenai dadah, tidak ada milikan dan bukan pemilik dadah terbabit. Tertuduh juga hanya menerima arahan daripada seorang individu untuk mengambil 12 bungkusan yang didakwa barang seludup daripada laut ke lori dan bukannya dadah. Saksi ke-8 turut mendakwa mereka diupah seorang lelaki untuk mengangkat barang itu tanpa mengetahui kandungannya. Mengikut pertuduhan pindaan, Muhammad Bakri bersama 2 lagi yang masih bebas didakwa mencapai niat bersama mengedar dadah berbahaya kanabis seberat 447,032.5 gram pada 23 Mei 2015, kira-kira pukul 6 pagi di tapak pembinaan Angsana Senja Aman, Teluk Bahang. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Emma Syafawati Abdul Wahab, sementara tertuduh diwakili Peguam Husaini Abdul Rashid.